dan juga nak memastikan pembatalan ISIP dilakukan melalui sidang parlimen, bukan hanya muslihat dan kenyataan rasmi tanpa signature oleh Perdana Menteri Malaysia. Sebab kenyataan rasmi atau memo tu sebenarnya tidak jelas, dan satu lagi bagi saya tak berapa nak kukuh, disebabkan semua rakyat Malaysia tahu yang Dr. Mahathir ini merupakan PM Special Edition ataupun PM sementara yang diangkat sebelum Dr. Mahathir menyerahkan kuasa kepada Anwar Ibrahim ataupun lebih dikenali sebagai Anwar Khadam. Anwar Khadam ni dia seorang yang berfahaman sosialis liberalisme. Macam Dr. Mahathir ni dia berkefahaman kapitalis liberal. Dia berbeza tapi tetap liberal lah, yang sama liberal lah. Anwar pun liberal, Mahathir pun liberal. Orang kata 2 kali 5, 5 kali 2 sama saja. Ingat Anwar, ingat Mahathir. Ingat Mahathir, ingat Anwar. Sebab Anwar ni pun masuk dalam politik tanah air kita ni seperti mana yang tuan-tuan tahu. Dia seorang ekstremis yang radikal suatu masa dulu. Banyak menggerakkan perhimpunan-perhimpunan berbentuk provokasi yang menyebabkan ketegangan yang luar biasa di tanah air kita di era-era 70-an dulu. Jadi Dr. Mahathir tengok yang Anwar ni dia ada satu bakat yang tidak ada kepada orang lain, iaitu bakat yang pertama dia pandai berbohong, bakat kedua dia berbeza daripada orang lain kerana dua dia nafsu dia pelik sikit, yang ketiga kelebihan dia berpidato. Anwar Ibrahim ni dia punya pidato dan memang kita akui antara yang terbaik di dunia, tetapi itu di era-era umurnya 30-an 40-an dulu. Hari ini pidato Anwar tak sehebat dulu, sebab Anwar yang hari ini Anwar yang dah mula tua. Anwar hari ini Anwar yang dah hilang taringnya. Anwar hari ini Anwar yang boleh dianggap sebagai kucing kurap yang dilepaskan dari kandang oleh orang yang mengkandangkan dia, iaitu Muhammad Mahathir. Kalau Anwar panggil Muhammad Mahathir, kalau kita panggil Tun Dr. Mahathir. Jadi sebenarnya sini tuan-tuan, dan kita bimbang hari ini, seandainya PM Special Edition ni menyerahkan kuasa kepada PM Anwar Ibrahim ni, dia akan menyebabkan pembatalan ICRD atau ICIP ni akan dimangsuhkan dan kembali meratifikasikan ICRD ni, ICIP ni. Itu yang kita bimbang tuan-tuan. Sebab tuan-tuan kena tahu yang Anwar ni seorang presiden bagi parti sosialis liberalisme haluan kiri. Kan? Sosialis liberalisme haluan kiri ni biasanya kalau Anwar suka sebut tu anak Melayu, anak saya, anak Cina, anak saya, anak India, anak saya. Kan? Maksudnya fahaman sosialis ni dia ke arah beranggapan semua agama adalah sama, yang mana mereka menggunakan intipati bahawa setiap agama yang wujud dalam dunia ni mengarahkan penganutnya untuk melakukan perkara yang baik. Dari situ ni, melalui kitab Das Kapital, Karl Marx, kitab pertama sosialis ni, Das Kapital tajuk dia. Bukan kapitalis, Das Kapital, kapitalis lah. Cuma sosialis ni dia menentang kapitalism ni. And dia menentang kapitalis, tetapi sosialis ni dia satu perjuangan yang orang kata kesamarataan segala-galanya. Bermaksud bagi mereka ni agama merupakan candu. Candu yang merosakkan manusia. Dia orang pandang macam itulah. Jadi di sini kita bimbang Anwar akan meratifikasikan ICIP. Jadi tindakan yang terbaik kita buat perhimpunan aman 8 Disember ini, kita minta kepada pihak kerajaan agar isu ICIP ini ataupun Konvensyen Antarabangsa Penghapusan Segala Bentuk Diskriminasi Ras Perkauman ini dibatalkan melalui sidang parlimen supaya isu ini tidak berbangkit lagi selepas
persaraan Dr. Mahathir bin Mohamad ni. Untuk pengetahuan tuan-tuan, untuk meratifikasikan satu konvensyen antarabangsa, mereka tidak memerlukan majoriti 2/3. Hanya perlu majoriti saja. Dan mereka ada simple majoriti atas sikit, bermaksud mereka bila-bila masa saja boleh meratifikasikan perkara ini tanpa memerlukan 2/3 sokongan ahli parlimen. Itu yang bahaya tuan-tuan. Ini yang bahaya sebab ada 4 cara untuk meminda perlembagaan, dan salah satunya adalah dengan simple majority. Jadi di sini tuan-tuan, jadi kita nak dapatkan ke satu kepastian, satu keyakinan bahawa pengganti Dr. Mahathir nanti tidak akan melaksanakan ratifikasi ISERP ni. Sebab ISERP ni tuan-tuan tahulah, dia satu convention yang diwartakan oleh pihak antarabangsa pada tahun 1969. Dan hari ini hampir keseluruhan negara dunia telah meratifikasikan perkara ini kecuali 15 negara, dan kebanyakan negara-negara tersebut adalah negara yang negara di Islam lah. Walaupun tuan-tuan hari ini ada puak-puak Melayu, bukan Melayu, Melayu, ada kumpulan-kumpulan Melayu daripada Pakatan Hasutan Harapan ni, mereka cuba nak meyakinkan rakyat dengan membuat perbandingan antara Malaysia dan Arab Saudi, yang mana mereka menjelaskan Arab Saudi telah meratifikasikan ISERP ni. Untuk pengetahuan tuan-tuan, memang Arab Saudi telah meratifikasikan ISERP. Cuma untuk maklumat tuan-tuan, Arab Saudi hari ini sedang ditekan, dibidas kan, oleh negara-negara pendokong ISERP ni untuk meminda perlembagaan dan undang-undang mereka di Arab Saudi. Cuma Arab Saudi betul-betul tertekan, dan itu satu kesilapan yang terbesar dilakukan pemerintah Saudi Arabia, iaitu meratifikasikan ISERP. Jadi kesilapan yang dilakukan Arab Saudi ini sebagai teladan dan sempadan kepada kita, supaya kita juga kan, tidak ditimpa masalah yang sama seperti kerajaan Saudi Arabia hari ini. Kan, bermaksud kita ni kan, Malaysia ni sebuah negara yang merdekanya sangat unik, yang mana dalam perjuangan kemerdekaan dulu pada tahun 1955, ketika itu UMNO mewakili orang Melayu dan MIC mewakili orang India, MCA mewakili orang Cina, bersama pihak penjajah Laknatullah British ini telah mewujudkan satu kontrak sosial yang mana membolehkan imigran-imigran yang dibawa masuk oleh British mendapat kerayatan tanah Melayu. Tetapi mereka mestilah mengakui bahawa Islam adalah agama persekutuan. Mereka mesti mengakui bahawa hak istimewa orang Melayu ketika itu. Mereka juga mesti mengakui dan mengiktiraf kedudukan raja-raja Melayu, konsep beraja ni, perkara 38. Dan mereka juga mesti mengiktiraf dan mengakui bahawa bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan bagi negara kita. Jadi mereka dapat kerayatan tanah Melayu. Walaupun mereka diberi dua pilihan. Yang pertama, pulang ke negara asal mereka. Yang kedua, berpindah ke negara-negara jajahan British di sebelah Asia. Tapi ketika itu banyak negara-negara jajahan British enggan menerima mereka. Antaranya Sri Lanka menolak mereka, Ceylon menolak mereka, Burma menolak mereka, Thailand menolak mereka. Dan ketika itu mereka sebatang kara lah. Tak ada orang yang nak terima mereka. Terutamanya orang-orang Cina yang ditolak oleh negara asal mereka, tanah besar China. Sebab polisi kerajaan China ketika itu beranggapan setiap rakyat yang meninggalkan tanah besar China dianggap sebagai pengkhianat dan pembelot. Ini cerita dia, sejarah dia. Jadi ketika itu maka berlakulah pilihan raya yang pertama. Dan perikatan menang selesa 51 kerusi dari 52 kerusi yang dipertandingkan. Satu kerusi dapat kepada Parti PAS. Contoh dia. Okey tuan-tuan, saudara dan saudari yang dimuliakan Allah.
Kan? Namun hari ini tuan-tuan, kan, generasi ke generasi telah berlalu yang mana segelintir pemimpin-pemimpin Chinese dan Indian ni mula membangkitkan tentang kesamarataan dari segi agama dan juga hak yang sama rata. Mereka mempertikaikan berkenaan perkara tiga, bagaimana Malaysia ni sebagai sebuah negara Islam, dan mereka tidak bersetuju bahawa Islam itu agama rasmi ataupun agama persekutuan. Contohnya Teresa Kok menjelaskan beliau tidak bersetuju dengan Malaysia ni sebuah negara Islam. Untuk pengetahuan tuan-tuan, kita mengisytihar sepenuhnya Malaysia ni sebagai negara Islam pada tahun 2001. Ketika itu, yang membantah keras pengisytiharan Malaysia sebagai negara Islam adalah DAP Laknatullah ni. DAP tak bersetuju dengan resolusi 929. Okey, untuk tuan-tuan, tuan tekan kat Google resolusi 929, tuan akan kenal siapa DAP. Saya ulang, tuan ada Google kan? Tuan type kat Google resolusi 929. Kan? Di situ tuan akan lihatlah bagaimana DAP membantah Malaysia diiktiraf sebagai negara Islam. Dan di situ juga DAP menjelaskan mereka merupakan sebuah parti yang sangat sekular sebenarnya. DAP ni jahat tuan-tuan. DAP ni memang jahat. Ketegangan agama, ketegangan perkauman ni sebenarnya bermula pongkok pangkalnya daripada DAP. Kerana DAP bila lantang memperjuangkan perkara kononnya sebagai hak asasi manusia, kononnya untuk menghapuskan diskriminasi, kononnya bahawa perlembagaan kita ni banyak menyebelahi orang Melayu dan anak negeri Sabah Sarawak, menyebabkan mereka telah berjaya mewujudkan satu keyakinan palsu kepada kaum Cina dan kaum India. Kononnya bahawasanya kerajaan hari ini, kerajaan yang wujud ni, kerajaan yang melakukan diskriminasi perkauman yang keras kepada kaum mereka. Hakikatnya tidak ada pun tuan-tuan, tidak ada pun. Kita senang je, kita boleh buktikan bahawa di Malaysia tidak berlaku diskriminasi. Contohnya, siapa yang menguasai ekonomi dalam negara kita? Kaum Cina menguasai 85% ekonomi dalam negara kita. Maksud di situ tuan-tuan, kalaulah benar bahawa orang Melayu, orang pribumi ini bersikap rasis dan mengamalkan diskriminasi perkauman dengan orang Cina ataupun orang India, mana mungkin mereka boleh menguasai ekonomi negara kita? Maksudnya, itu fakta yang kukuh bahawa tidak ada amalan rasisme ataupun Nazi apartheid di negara kita. Dan sebab kita mudah nak mematahkan hujah pihak DAP ni mudah, dan saya sentiasa berani untuk berhadapan dengan mana-mana ahli DAP atau ahli mana-mana parti dari sebelah Pakatan Harapan untuk berhujah tentang kesamarataan yang diperjuangkan mereka. Sebenarnya perjuangan mereka sangat daif tuan, sangat daif. Dan mereka ni betul-betul orang kata DAP ni lupa diri. Mereka lupa segala-galanya, dan hari ini mereka merasakan bahawa orang Melayu tidak layak untuk menjadi ketua negara disebabkan orang Melayu dituduh mereka sebagai belacan, dituduh mereka sebagai pemalas. Sebenarnya mereka ni lah apa tu, bom-bom jangka yang ditinggalkan oleh pihak penjajah. Mereka menggelarkan Melayu sebagai bangsa pemalas, bangsa belacan disebabkan mereka bersubahat dengan penjajah dulu untuk memburuk-burukkan nama orang Melayu. Sebabkan ketika itu, tuan-tuan, orang Melayu ketika itu berjuang menentang pihak British disebabkan pihak British menjarah kekayaan hasil bumi negeri-negeri tanah Melayu ketika itu. Jadi orang-orang Melayu ketika itulah membokot segala perusahaan-perusahaan British di tanah air kita, termasuk lombong-lombong biji timah, pelabuhan-pelabuhan British dan yang lain-lain. Disebabkan perkara itu, wujud kemarahan yang membara di kalangan pihak British yang degil dan celaka ini. Di pihak British membalas dendam dengan membawa masuk imigran-imigran daripada
luar negara ke negara ke tanah Melayu ketika itu dan mencopkan orang Melayu sebagai bangsa pemalas, bangsa belacan disebabkan orang Melayu enggan tunduk menjadi hamba kepada British untuk bekerja di lombong-lombong dan juga pelabuhan-pelabuhan British. Untuk pengetahuan tuan-tuan, British telah belanjakan duit tanah Melayu sebanyak 100 juta atau nilainya hari ini bersamaan dengan 1 bilion untuk menyediakan infra rakyat kepada imigran-imigran daripada tanah besar China dan juga tanah besar India. Ini sejarah, ini bukan resis tuan-tuan. Ini sejarah. Itu sejarah dia lah. Itulah permulaan perkataan Melayu malas tu. Ia bermula daripada pihak British. Sama jugalah Bugis Lanun. Perkataan itu, gelaran itu dimulakan oleh pihak penjajah disebabkan tidak tahan dengan kehebatan luar biasa Angkatan Laut Bugis ketika itu menentang pihak penjajah. Cuma kita kalah, tuan-tuan. Bukanlah kerana kita tak ada senjata, kita tak ada kapal perang, kita tak ada meriam, kita tak ada pistol, tak senapang. Kita kalah disebabkan adanya pengkhianat-pengkhianat Melayu. Contohnya macam kisah Melaka, bagaimana kota Melaka tumbang kepada pihak musuh disebabkan mamak bendahara telah memecah rahsia kelemahan kota Melaka. Malah mamak bendahara masa kapal-kapal armada Melaka berada di Langkawi, ketika itu Melaka tidak dilindungi oleh armada Melaka secara orang kata kapal-kapal banyak berlayar ke Langkawi. Jadi ketika itulah mamak bendahara pecah rahsia kepada pihak musuh dan ketika itu musuh menyerang dan akhirnya menjajah kota Melaka. Tapi Empayar Melaka tak jatuh. Yang jatuh cuma kota Melaka. Empayar Melaka tak jatuh. Ketika itu negeri-negeri tanah Melayu dan Indonesia ni, Sumatera pun, satu rumpun. Dan kita dipisahkan oleh penjajah Riau antara Inggeris dan Belanda. Yang mana Belanda mengambil Sumatera, masa kala Inggeris mengambil negeri-negeri tanah Melayu. Itu ceritanya yang kita boleh terputus hubungan dengan negara Indonesia. Walaupun ada lah kan, macam Wirtamurti ada kata Melayu ni bahasa tak ada, Melayu ini asalnya daripada Indonesia. Sebenarnya dulu tak ada perkataan Indonesia. Dulunya dipanggil Rumpun Melayu atau Empayar Kepulauan Melayu. Itu cerita dia. Jangan subscribe channel kami dengan menekan butang subscribe dan jangan lupa menekan butang loceng untuk info terbaru.